tidak dapat. Sebab itu ulama-ulama yang paham rahsia sebutan nombor oleh Nabi SAW, bila Nabi sebut 100, dia akan buat 100. Nak tambah lagi, dia tambah 100 lagi. Nak tambah lagi, tambah 100 lagi. Bila Nabi sudah sebut, kalau Nabi tak sebut, itu bebas. Acara bebas. Mana yang lebih bagus? Bila disebut zikir dengan suara yang nyaring ataupun dengan perlahan, mana yang lebih bagus? Kita belajar sebelum ini di antara huraian Imam An-Nawawi, di antara zikir secara senyap dengan zikir secara kuat, dua-dua bagus. Dua-dua bagus. Tengok kepada individu, tengok kepada situasi. Kalau kita seorang individu yang bila berzikir dengan suara yang kuat, cepat letih, masa letih kita berzikir pelan-pelan. Habis sudah letih kita berzikir kuat balik. Ini ulama bincang. Ataupun bila berzikir kuat menyebabkan kita yakin aku ni kalau kuat riak aku ni. Jadi pelan-pelan lebih afdal daripada kuat, kerana selamat daripada riak. Tapi ulama-ulama menyebut di antara kelebihan secara sirri pelan-pelan dengan secara jahri, maka jahri lebih baik. Kenapa? Kerana manfaatnya akan dapat lebih banyak dan manfaatnya berlega secara umum tanpa dikhususkan oleh individu yang berzikir sahaja. Tetapi dengan syarat bebas daripada riak. Kalau di masjid tidak mengganggu orang yang sedang solat lagi, baca Quran, dan juga orang tidur pun tak boleh ganggu. Jadi kalau selamat daripada beberapa perkara ini, maka zikir secara jahar, secara nyaring adalah lebih baik. Termasuk juga kita sebut la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Janganlah hirau. Kalau kita duduk sendiri-sendiri, kita baca zikir ini, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita akan dapat 100. Lepas tu kita rasa boring. Tapi kalau kita duduk lama-lama, kita akan dapat sampai 700-800, 1000 lebih pun kita akan dapat. Baca lama-lama. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita baca lama-lama, insya-Allah kita akan dapat lebih banyak jumlahnya. Kalau nak sebut dari segi jumlah, dari segi khusyuk hati, kena hadirkan hati sama ada kita berzikir sendiri ataupun ramai. Sebab sini Nabi sebut secara senyap, secara nyaring tak sebut. Cuma ulama-ulama gabungkan di antara banyak-banyak ayat Quran, banyak-banyak hadis Nabi SAW, dan ulama kata zikir secara jahar itu lebih baik. Sebab apa? Yang kita baca hadis dulu, dia bukan saja bermanfaat kepada kita, sampai jiran-jiran pun dapat manfaat, sampai setan pun akan lari daripada kawasan tersebut bila zikir itu dinyaringkan. Dan orang yang tak suka zikir secara kuat-kuat ni, orang yang lebih kurang saja dia dengan setan. Sebab apa? Nabi bagi tahu setan akan lari. Setan kan ada dua, minal jin nanti wan nas. Ada jin, ada manusia. Jadi orang yang tak suka pada zikir ini, saya pun heran, orang jadi siapa ini? Selepas daripada itu Rasulullah SAW mengingatkan dengan sabdanya, tidak ada seorang pun yang menghadap Allah lebih baik daripada apa yang dibawa olehnya, melainkan orang yang melakukan perkara yang lebih banyak daripadanya. Maknanya nak
manusia yang terbaik di sisi Allah, yang paling afdal. Jadilah manusia yang paling banyak zikirnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berlumba-lumba untuk buat amal kebaikan itu digalak oleh agama. Ini saranan Nabi Nabi supaya berlumba-lumba. Nabi bagi tahu satu kelebihan. Nabi kata siapa yang buat lagi banyak, lagi tinggi kedudukannya di sisi Allah, lagi afdal dia pada hari akhirat. Dengan demikian orang yang membacanya akan mendapat kelebihan mengikut bacaannya. Ia bertujuan supaya tidak menganggap bilangan tersebut merupakan had yang semestinya tidak boleh dilebihkan. Bukan begitu. Boleh lebih. Juga supaya jangan menganggap memperbanyakkan zikir lebih daripada 100 tidak mempunyai kelebihan. Ini orang yang berpegang kepada literal hadis Nabi ataupun ayat Al-Quran. Bila Nabi sebut 100, 100 saja. Begitu. Iaitu seumpama menambah rakaat salat sunat yang mempunyai batasan rakaat dan juga bilangan bersuci. Tengok, ulama bincang secara detail. Nabi sebut bilangannya 100. Dalam hadis yang kita bincang ini ada Nabi sebut galakkan supaya lebih. Maknanya 100 had minimum. Lebih Nabi galakkan. Kenapa? Jadi manusia yang afdal. Tapi dalam hadis yang sebelum ini Nabi tak sebut pun pasal lebih. Nabi sebut 100. Jadi ulama-ulama bincang, janganlah menyebabkan apabila Nabi sebut 100, jangan kita sangka bahawa tak boleh buat lebih. Seperti mana tak boleh buat lebih sembahyang rakaatnya, tak boleh buat lebih. Zikir lain, umum. Sembahyang lain, ibadat khusus. Apa? Sebab itu tak boleh kita meletakkan kaedah untuk amal ibadat yang umum terhadap amal ibadat yang khusus, ataupun sebaliknya kita kasih tunggang terbalik. Tak boleh. Rakaat sembahyang ibadat khusus memang kita tak boleh tambah. Ambil wudu, Nabi kata sekali wajib, 3 kali sunat. Kita tambah, apa hukumnya? Sampai tahap membazir, apa hukumnya? Yang ini tidak ada membazir. Bila kita Nabi kata 100, kita sebut 150. Ada ke membazir? Tak ada konsep membazir di sini. Jadi sebut berapa pun tidak menjadi masalah. Tak sama kata ulama menambahkan rakaat sembahyang dengan menambahkan bilangan bersuci. Kita bersuci menyebabkan kita membazir air. Hukumnya haram. Kalau kita bersuci kali pertama kita basuh, kita tak yakin rata lagi, kita basuh kali kedua baru yakin rata, baru disekira sekali. Tapi kita basuh sudah 2 kali. Kali pertama kita tak yakin rata, di bawah-bawah sini kita pun basuh kali kedua baru yakin rata. Jadi 2 kali basuhan, sekali saja baru dikira di sisi agama. Kemudian kita basuh lagi kali kedua, rata sudah. Jadi kita basuh 3 kali sudah, tapi masih dikira 2 kali. Kali ketiga kita basuh, kita rasa tak yakin lagi ini, kita basuh lagi. Sudah jadi 5 kali basuhan, tak yakin lagi, basuh lagi. Sampai 3 kali yakin. Jadi yang pertama itu, keyakinan yang pertama 2 kali basuhan dikira 1. Jadi kali yang kedua kita basuh, sudah berapa kali basuhan tadi? Baru kita yakin basuhan yang kedua. Basuhan yang kedua itu sunat, yang pertama wajib. Jadi kita basuh sudah lebih 3-4 kali, baru dikira 2 basuhan yang kita yakin. Yang ketiga kita nak ambil pahala sunat 3 kali, kita basuh lagi 2 kali, 3 kali lagi, baru kita yakin rata dia air di seluruh anggota kita, baru dikira 3 kali di sisi agama. Tapi kita sudah basuh berapa kali? Lebih daripada 5 kali. Itu tidak dikira sebagai haram. Kenapa? Sebab kita mencari keyakinan untuk dapat pahala sunat. Kita basuh sekali, 2 kali, 3 kali. Kalau kita tak yakin wudhu kita macam mana? Yang pertama pun kita tak yakin. Kita basuh kali pertama, kita
kita tak yakin dia sudah sempurna, kemudian kita pindah kepada anggota yang lain, untuk kita agak-agaknya sah atau tidak. Apa? Nah, jadi tambah bilangan wudhu tidak sama dengan tambah bilangan zikir. Masuk sudah Insya Allah. Sambung sudah ya, kita ambil. Ada pendapat lain yang keterlaluan. Mereka berkata ganjaran yang dijanjikan adalah setakat bilangan yang disebutkan tadi. Ini pendapat yang lampau. Kalau sebut lebih, tak ada sudah ganjarannya. Nah, ini lagi tunggu pendapat. Sebut 100 dapat ganjaran, sebut 105 tak dapat sudah ganjaran. Kenapa lebih? Nabi sebut 100 sudah. Baik kan? Nah, ini pendapat yang keterlaluan. Ibnu Jauzi menyebut pendapat ini adalah satu kesilapan yang nyata dan janganlah kita menghiraukannya. Jangan hirau pendapat begini. Bahkan pendapat yang betul ialah sebagaimana kata penyair, sesiapa yang menambah, man zada zadallahu alaih. Sesiapa yang menambah, Allah akan menambah kebaikannya. Jadi buat baik bukan berpada-pada. Buat baik biar banyak apa? Jangan berpada-pada. Sebab setiap kebaikan Allah tak akan balas dengan kejahatan. Kalau tidak zalim Allah. Ya, setiap kebaikan Allah tak akan balas dengan kejahatan. Zikir mutlak daripada bilangan pula ialah zikir yang telah disarankan agar kita memperbanyakkannya dalam semua hal. Bila mutlak disebut secara umum, ayat yang kita bacakan tadi. Apabila himmah mukmin meningkat, hasil cintanya kepada Allah, zikir kepada Allah juga akan bertambah banyak. Orang yang cinta kepada Allah, dia akan banyak ingat kepada Allah. Orang yang kurang cintanya kepada Allah, kurang ingatnya kepada Allah. Jadi nak tengok kita ni mencintai Allah ataupun tidak, kita tanya diri kita sebanyak mana kita mengingati Allah. Sebab kaedahnya an ahabba syai'an, sesiapa yang mencintai sesuatu, aktsaru min dzikrin, dia akan banyak mengingatinya. Jadi adakah kita mengingati Allah Subhanahu wa taala dengan kecintaan yang begitu tinggi di sisi Allah, sedangkan kita jarang-jarang ingat pada Allah. Nah, jadi nak menjadi manusia yang cinta kepada Allah, kena banyakkan zikir kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagi mursyid, dia boleh menggalakkan murid berzikir dengan bilangan-bilangan tertentu bertujuan untuk meninggikan hemah, menguatkan azam serta menolak sifat cuai yang ada pada murid, sehingga dia termasuk di kalangan orang yang banyak berzikir mengingati Allah. Bagi sesiapa yang mempunyai mursyid ataupun murabbi ataupun pembimbing rohani, pembimbing spiritual, dia digalakkan, bahkan apabila guru bagi zikir sebanyak manapun, dia hendaklah mengikut nasihat guru tadi. Kalau guru berzikir, suruh berzikir sebanyak bilangan yang ditentukan oleh guru, maka kita ikutlah bilangan yang ditentukan oleh guru tadi untuk kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala sehari semalam. Jadi supaya nafsu kita ataupun kehendak kita tidak mengikut nafsu, kehendak kita mengikut bimbingan orang yang lebih tahu daripada kita. Tapi masalah agama ini lain sikit. Bila kita sebut begitu, ada orang cakap ta'assub kepada guru. Tidak, bukan ta'assub, menyerahkan urusan kepada yang lebih arif. Itu maksudnya. Tidak ada istilah ta'assub. Menyerahkan urusan kepada yang lebih tahu. Macam kita buat rumah, kemudian ada wireman, nak pasang pelang, nak pasang lampu di rumah kita. Kita cadangkan 3, dia cadangkan 5. Kita cadangkan 5, dia cadangkan 7. Dia kata kalau 7 lebih bagus. Kita ikut kita ke kita ikut dia? Kita kata dia biasa dia pasang di rumah-rumah kaya-kaya. Dia kata kalau buat begini dia cantik. Kenapa? Alasannya jadi bilik lebih eksklusif, jadi bilik lebih terang. Kita pun ikut dia. Di sini kita tak letak ta'assub, tapi banyak ada benda agama kita letak ta'assub. Ini
perkataan yang betul tetapi niatnya tak betul. Kalamul haq yuridu bihil batil, perkataan yang betul tetapi yang dikehendaki di sebalik perkataan itu adalah tak betul, kebatilan. Jadi bila ikut guru diletakkan kepada sifat ta'assub, tapi diletakkan kepada perkara dunia kita tak pula letak ta'assub. Jadi kita tidak adil dari sudut agama. Jadi di situ kita kena adil. Jadi elok sudah sini checkpoint. Aku numpoli ada, astagfirullahaladzim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ij'alna minadh dhakirin wa la taj'alna minal ghafilin ya arhamar rahimin. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.